Aha. Oh, Lim Chong Wei. Ah, kuat sikit. Disebabkan ni lah. Saya curi bidang dari apa? Dari? Dari Form 1. Form 1, aha. Dia punya sifat dia berusaha walaupun dia kalah, dia tetap berusaha sampai dia berjaya. Betul. Apa yang terdorong awak menjadi sebagai idola daripada dia punya supaya meningkatkan lagi lah pada awak sendiri? Sebab dia punya ciri dia ke, ataupun sekadar minat saja ke, ataupun dari segi sikap dia yang awak terdorong tu? Ciri-ciri dia pun. Ciri-ciri dia? Itu je. Okay. Alright, okay. Tepuk tangan. Next. Apabila awak dengar daripada kawan awak bercerita, kita dengar sebaik yang mungkin. Sebab lepas ni, mana tahu awak mungkin apa, apabila dah keluar daripada sekolah, awak akan cari pengalaman yang lebih lagi daripada tu. Kalau masih, kalau kita tak tahu each other, macam mana kita kenal kan? Betul? Alright, okay. Sekali lagi, ni, daripada lain. Lain? Perempuan? Tak apa. Okay, Caca. Tepuk tangan. Di sini. Alamak, sekejap.